Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin arwan mustaqi ila yaumiddin. Kusallimu amalina fi dunya muqaddimatus urusan kursiyu waliyadin walimatu furush. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa hafiz salim taslima yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadar abduhu rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi qul wala kuslitu walillahi kuslitun. Akmabak. Sedang penonton Rabbil Allah Subhanahu Taala, mari kita bersama-sama berusaha bertingkatkan dakwah kita kepada Allah SWT dengan sungguh melaksanakan dengan perintahnya segalanya. Mudah-mudahan perkara urusan ini, kami kacaran ini, segala perintah ini, mudah-mudahan kepada pahala ini, rahmati, damai kerajaan ini di dunia, di akhirat. Alhamdulillah Rabbil alamin. Telah bersifat ni di falak ini terbukan ini selalu tanyakan selamat malam dan hello very much ini. Kalau Iwan dan Srikil ini ke saudara-saudari, walaupun mengisah terakhir kita amat dan abad rahim kecah bidi demi sekian demi Allah SWT. Alhamdulillah Rabbil alamin. Jangan persialan langsung tazkirah kita Muhammad pada episodnya 9 hingga 21 hingga episod 9 dan siri ini boleh bawakan langsung ke YouTube live TV Muhammad ini yang dijaja oleh Samsung Galaxy Z Flip. Telefon berwarna-warni dilipatkan dan foto skrin disediakan. Alhamdulillah Rabbil alamin. Pada masa di bersedia, walaupun Muhammad Al-Ghazali Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menurut ahli fiqh dan ahli hadis ini disiarkan oleh Darul Fikir. Alhamdulillah Rabbil alamin, telah dibacakan disambung ini kepada kitab-kitab lunghah ni di Allah SWT. Bimbang malam ini saya sampaikan bertajuk wanita dan masjid. Setelah itu berkembang juga hadis lain yang mencegah kaum wanita mendatangi solat berjemaah di masjid. Bahkan diajukan bagi wanita apabila melaksanakan solat di rumahnya akan memilih tempat sempit dan terpencil sehingga solatnya di ruang sempit. Bangunan rumah akan lebih utama baginya daripada solat di kamar, dan selamatnya solatnya di tempat gelap menjadi lebih utama daripada di tempat terang benderang. Berawi hadis ini telah mencampakkan sunnah amaliyah Nabi SAW yang membawa risalah yang memiliki derajat mutawatir. Orang yang berpandangan sempit seperti itu memandang wanita yang sedang solat berjemaah seolah-olah penyakit atau mengguan yang perlu dikurang, dijauhi dan dikecilkan. Marilah kita cermati hadis yang tajil ini seperti yang disebutkan oleh Ibnu Khuzaimah dan lainnya dari Ummu Amid, isteri Abu Umaid As-Salim alaihissalam. Sayyidi mengatakan bahawa dirinya telah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dan berkata, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya saya ingin sekali solat bersama anda. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, saya memang mengetahui bahawa kamu mencintai solat berjemaah bersamaku, namun solatmu di tempat tidur lebih baik daripada di tempat duduk, dan solatmu di tempat duduk lebih baik daripada di alaman rumahmu, dan solatmu di alaman rumahmu lebih baik daripada di masjid kaummu, dan solatmu di masjid kampungmu lebih baik daripada di masjidku. Perawi hadis itu melanjutnya berkata, wanita itu memerintahkan membangun masjid untuknya di tempat yang paling jauh dan gelap di bahagian rumahnya, dan wanita itu senantiasa solat di sana sampai meninggal dunia. Setiap penutur kepada Allah SWT, walaupun juga seolah-olah seorang jadi penyakit adal agar di rumahnya ini seorang wanita ke masjid ini. Ke masjid di Mekah ini telah dihabaikan ini wanita ini Mekah Madinah Al-Baram jemati seolah-olah berjemaah, walaupun memang tak rosah hati. Suka baik ini kena rahim kepada mumaiti ini kemana-mana kita, walaupun risalah Allah SWT memang kembali kepada cita-cita saya, walaupun menghijraturahim, walaupun memiliki seolah dikuncikan ini, marilah kita di ilmu ini kepada Allah SWT, di kepada amataturahim, demi capira ini kepada apa yang lain ini juga, yang ini wanita yang ambil. Abu Umair radhiyallahu berkata berhabat ini telah habat dengan kebhan ini kepada keluluran, kelisaan, keinsaf, walaupun kita di Madinah dan Abu Karam dan Mekah. Bila nas masjid ada selama, walaupun sekali perintah ini wanita yang baik ini kepada Allah SWT diluarkan baginya lebih kecil sepi, walaupun mencegahkan lagi ini utama rumah yang berawi terang amanah ini Nabi Muhammad SAW sebesitu kepada Allah tersiraturahi kecakitan berjemaah di masjid, bahkan jajukan oleh daripada ini mencampaikan sunnah ini amalkan Nabi risalah yang terderat ini mutawatir ini seolah-olah bersebut ini hanya ini berdatangi saya berjemaah lebih baik kepada Allah SWT ini berhati kala ini hadir yang sama Nabi Rasulullah ini berkemampu ini kampungmu lebih baik daripada masjidku pada akhir zaman yang di dunia akhirat, yang setelah itu alamat solatmu rumahmu kepada Allah SWT ini kepada isabkan rahim pada disolat di kamar solatnya rumah kepada akan diseksa, walaupun bercapira dikurang berjemaah dari Allah berhira ini kepada masjid ini yang usukul, walaupun itu baik. Pada penonton yang langsung tazkirah kitab Muhammad, hadis di atas menegaskan bahawa ketika tempat yang dijadikan solat bagi wanita itu sempit dan terkunci, maka menjadi lebih utama baginya. Berdasarkan hadis itu, Bala Ibnu Kusaimah mencatatkan judul dalam salah satu kajiannya dengan solatnya seorang wanita di rumah lebih utama daripada
daripada solatnya di masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia juga bersepsi bahawa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, solat di masjid saya ini lebih utama daripada 1000 kali solat di masjid lainnya, adalah ditujukan khusus pada solatnya kaum lelaki, bukan kaum wanita. Jika penyertaan tim atas memang benar, maka akan timbul beberapa pertanyaan kritis, iaitu yang pertama, mengapa Nabi SAW membiarkan, tidak melarang para wanita yang menghadiri solat Jumaat bersama beliau selama sekitar 10 tahun sejak dari subuh sampai isyak. Yang kedua, mengapa Nabi SAW mengkhususkan salah satu pintu masjidnya sebagai jalan masuk kaum wanita. Yang ketiga, mengapa Nabi SAW menasihati mereka untuk tetap solat di rumahnya masing-masing sebagai ganti dari perbuatan susah payah yang membatalkan, iaitu solat Jumaat di masjid. Yang keempat, mengapa Nabi SAW berikas mempercepat solatnya dengan hanya membaca 2 surah pendek ketika mendengar tangisan peri agar perasaan hati ibunya dan tidak gelisah. Yang kelima, mengapa Nabi SAW bersabda, janganlah kalian melarang hamba-hamba Allah untuk pergi masjid. Yang keenam, akhirnya, mengapa pada masa kekhalifaan empat solat Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali radhiyallahu setelah kewafatan Nabi SAW, barisan solat saf bagi kaum wanita tetap disediakan. Ibnu As merasa telah menenangkan dirinya dan orang lain ketika menolak beberapa hadis yang melarang kaum wanita melakukan solat masjid dan menganggap hadis-hadis itu sebagai semacam dianggap misal jangkal apabila bertentangan dengan berawi hadis lain yang lebih dapat dipercaya. Apa yang menentang hadis itu tidak dapat dipercaya, bahkan termasuk lebah, maka status hadis itu menjadi makruh, ditinggalkan atau mukal, ditolak. Sidang penonton Allah, sahabati tidak akan tinggi apabila percaya cakap ini semacam lulus ini. Wanita yang warga masyarakat ini di Mekah kan ini Masjidil Haram Mekah, walaupun selainnya, walaupun Rasulullah SAW berikut kepada Allah Nabiyan ini seorang lelaki yang wanita yang selain, janganlah berebut. Seorang lelaki ini memang sebayang-bayang ini percaya dengan apa yang ini. Janganlah kami yang dapat selamanya nafsu ini dari wilayah ini tidak akan menghajikan ini, walaupun sekitar rakhik pada apa kita, walaupun jamaah di masjid berikatkan rakhid sedang ingatan dulu, walaupun dulu dan sekarang ini tidak melarang subuh yang isyak, walaupun kati yang
Saf ini menganggap hadis yang berdapat apabila bertentangan pakaiannya ini bersudut ni pakaiannya tertunggus setinggal mati walaupun sampai isyak ini bertahankan diri ini bertinggalkan ini mutkal lemah walaupun termasuk syurga. Makruh ini kepada remaja yang bersyurga walaupun sekir-sekir remaja Allah SWT pergi ke masjidnya, pergi mana-mana yang pergi ke Madinah Abu Karam Masjidil Haram ini pada seorang orang ini pada majlis ini pada disebarkan al-hiratul rahim kepada Allah SWT. Dalam salah satu dari dua kitab sahih kalian Al-Bukhari dan Muslim tidak dijumpai adanya hadis yang melarang kaum wanita solat mungkin dapat diterima apabila bertentangan dengan alaman-alaman sunnah mutawatir yang susah masyhur ini kepada tentang mana yang akan dirihi dan kenapa yang hadis adanya dijumpai pada Allah itulah walaupun sedikit demi akad rahid Bukhari yang amat semuanya dan semacam hadis yang apabila tertangannya alamat ini kekurangan ini seluruh kerajaan ada yang dididakkan umat di walaupun diisahkan rahim pada hadisnya kalian Al-Bukhari dan Muslim di dalam hadis ini Nabi Muhammad SAW sesungguhnya baginda ini baginda pada hamba yang berikut ini masjid akan mewafahkan ni Nabi hadis-hadis mengakar dalam Al-Quran yang ada kebajikan kepadamu pada risiko ini pada risiko pada umat Islam dari rejan di agama ini agama dan warga yang masyarakat. Baik. Sila penonton rahmatillah. Terkadang penlarangan kaum wanita pergi ke masjid dapat diterima apabila mereka keluar dari rumahnya dengan dandanan yang mencolok. Ini dikerahkan pergi ke masjid tidak boleh dijadikan sebagai kesempatan menunjukkan kecantikan ataupun pakaian yang wanita ke masjid tidak lain kecuali untuk mencari redha Allah SWT dan menanamkan nilai fatwa mencegah kaum wanita dari perbuatan buruk adalah sesuai dengan pesan dari Nabi SAW mereka kaum wanita pergi ke masjid dan tidak perlu dibubuhi banyak minyak wangi dan gerah-geri yang membangkitkan birahi kaum lelaki mengeluarkan produk hukum yang melarang kaum wanita mendatangi masjid adalah ditahkan yang tidak ada relevansinya dengan Islam. Kalangan ahli fiqh justru merasa heran dengan adanya hadis yang diriwayatkan oleh sebahagian ahli hadis yang bertentangan dengan ketetapan hukum yang ada pada ahli fiqh. Lihat misal riwayat Al-Musirin di bawah tema bahasan ancaman bagi seseorang yang menukil perkataan Imam Abu Bakar bin Syahbah telah menjadi menukil perkataan Imam ketetapan hukum bagi kami bahawa Rasulullah SAW tidak dianggap berwuduk seseorang yang tidak menyebut nama Allah. Al-Musiri juga menyebut sebuah hadis
dari Abu Mirah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada solat bagi seseorang yang tidak berwuduk, dan tidak ada wuduk bagi seseorang yang tidak menyebut nama Allah. Baik, sidang penonton Allah Ta'ala ini sebagai bacaan perkubah. Padahal kalangan ahli fikir dari beberapa mazhab berpendapat bahawa membaca basmalah adalah sunnah, tidak wajib. Mereka merakumen berdasarkan riwayat yang fardu pertalian sanadnya sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Imam Ad-Darqutni dan Imam Al-Baihaqi bahawa Ibnu Umar berkata, siapa yang berwuduk dan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala membaca basmalah, maka wuduknya menyucikan seluruh anggota badannya, dan siapa yang berwuduk tanpa membaca basmalah, maka wuduknya hanya menyucikan anggota badan wuduknya sahaja. Boleh sidang penonton daripada Allah Subhanahu wa taala ini kepada Azad Rahim, walaupun orang wuduk tidak akan Allah dari wajib itu kepada seluruh kitab ini hisab gerak geri yang hukum mengeluarkan Islam gravity relativisnya, walaupun cara terakhir apa terakhir kita mana ini nama ini Abdullah walaupun Abu Mirah walaupun radhiyallahu redah terakhir pada pengajaran satu ini, wanita yang ini ajaman ini seorang orang Muslim Abu Bakar bin Syaibah setelah kebetulan Rasulullah, walaupun silaturahim kepada Allah ini kecakaran Islam itu beratukan normal baru ini normal lama sederhana, walaupun berpakaian ini birahi ini kepakaian kepada tertentu bagi ke Masjid Al-Mekah tidak boleh. Masjid Al-Mekah ini kepada tuturan di jalan Allah diterima balasan ini bersiri membaca masalah yang tidak menyebut nama Allah yang hadis Abu Mirah ini kepada ancakan ini ancaman dari kuturan pada Allah. Seperti perkorban kita akhir ini penonton dari Ibu Muhammad sekian. Al-Musiri berpendapat bahawa dalam bab kitab hadis terdapat banyak hadis yang tidak dapat diterima sama sekali berkenaan dengan paparan di atas, padahal kalangan mayoritas ulama berpendapat bahawa membaca basmalah dalam wuduk adalah sunnah meskipun sebagian mazhab Anbali dan Syafi'i berpendapat wajib. Beberapa riwayat hadis baik yang menegaskan maupun yang mengacukan bacaan masalah adalah persoalan menerima atau menolak, bukan bermasalahan yang berlebih untuk diperdebatkan.
walaupun ditempatkan di kalangan, walaupun mencapai ukuran yang ditempatkan di seluruh kata-kata yang di ulama yang diibukan ini 500 juta wanita muslimah itu kepada amal di dalam Al-Quran yang hadis ini Rasulullah SAW ini kitabkan ini kesahan ini sayan ini keluarga yang masyarakat yang derajat dan contoh-contoh berikut kepada Ali kepada Allah walaupun bahkan dah dermu ini setingkat romantis itu imam dahulu masjid ni dalam Imam Asy-Syafi'i yang berkata yang di dalamnya walaupun seandainya alif lam misalnya masalah yang terdekat rahim walaupun masjid terakhir kita ada yang rahim kepada Allah berikan Quran ini pada kuku dan pada tidak ada kecuali yang apa yang di seorang Masjidil Haram Mekah ini kepada arah kiblat. Oleh jarak sini walaupun seorang perjalanan haji ini walaupun masruh ini sudah yang wudukkan silaturahim kepada Allah SWT itu yang begitulah walaupun masrada intunya Abdullah dan masalah ini kata basmalah membaca basmalah ini basmalah membaca tanpa yang aku walaupun badannya rahim kepada Allah berikutnya yang lelaki mengeluarkan wuduk hukum yang tidak mendatangi masjid adalah tidak akan yang baik. Ini bahkan ini imam perkataan yang dah menuki kepada Allah ini bersilaturahim pada akhir zaman yang ditetapkan dari dunia di trafiran ini kecabaran ini Allah bertabiran ini sengaja wudhu kepada bersabda janganlah pergi ke masjid. Ali Utsman ini kaum wanita yang Rasulullah SAW walaupun lihat fikir ia bermasihkan rahim yang akan dimasjidkan di balasan ini ajaman budaya telah alhamdulillah pilih ajaman budaya Mekah ini Masjidil Haram dan sesungguhnya akan menjadi yang berbosan tidak akan bosan beritahkan di Imam Ad-Darukuni Ad-Kanukuni kata di Aji Ad-Darukuni walaupun Imam Bukhari seorang yang berikut kepada Allah SWT yang akan menjadi yang berbusuk kepada kapal seorang tidak menyebut Mekah yang ini pada Haji Mekah ini berdakwa nilai menambahkan wanita ke masjid yang menjadi reda Allah ini kembali kepada Allah dan Rasulnya. Sidang penutur bersih ala Rasul tazkirah kitab Muhammad. Walaupun sepadang berseru merasakan ini haiwan rahim pada mendapat ini sahih dengan syahiri kepada musiri bab kitab yang bahagia yang ada rahim pada yang agak sama dan rahim kan saya dah cakap ada pendapat ni Nabawi ini An-Bali ini dan Syahiri An-Bali dan Asyahiri walaupun mengasikan ulama menerima dan penantakaran ini penantara ini dalam pengajaran ini keluarga yang masyarakat rahim mana-mana dia akan harus ditolak yang mana aktivis Islam melopok diharapkan tidak mudah gini ada terakhir di muda baru kerana kan mereka ini akan dijadikan bekas walaupun silaturahim yang sedikit adalah seperti yang berikut sidang penutur rahmati Allah SWT ini sebaik-baiknya sebaiknya kita mengetahui bahawa suatu perkara tidak dihukumi wajib apabila tidak mendapat alih kahid pasti di dalamnya. Demikian juga dengan suatu perkara yang tidak dapat dihukumi haram apabila tidak terdapat dalil
pasti di dalamnya, sedangkan dalil-dalil sani tidak pasti berada di bawah kekuatan dalil pasti. Siapa yang terjun di bidang keagamaan sementara berdaharahnya di pendaharannya di bidang hadis masih sedikit adalah seperti orang yang meskipun memasuki pasar dengan bawa wang palsu, dia hanya dapat mengejar dirinya sendiri apabila ditangkap oleh polisi dengan tangan terborgol. Kami mengharapkan para kelompok aktivis Islam agar memiliki memiliki kesadaran yang tidak mudah tertipu oleh beberapa asal atau hadis palsu. Di samping itu, kami juga mengharapkan agar mereka mengenal makna-makna sahih sebuah hadis kerana alasan yang memang banal terhadap pekerjaan seperti ini. Kalangan imam ahli fiqh memiliki kemampuan tidak penonton Allah SWT ni kepada kemampuan itu. Dia juga yang orang yang kecinta, yang sayang akan terakhir kepada hikmah ini tak seoleh posisi yang akan disediakan untuk bersoalan yang akan dirikan adalah soalan mendirikan atau dihukumi kepada Allah. Walaupun kecampiran ini kepada si Islam amali ini sebagai yang pasti yang perlu yang akan diponggol ini, harapkan di bahasa aktivitas ini sebelum satu ini kepada Allah ini kepada sampaikan rahim bidang-bidang yang akan dipastikan akan yang kekuatan yang akan masalah ini pas malah akan tidak baik ini. Allah bertabiran Islam alasan ini berfitnah dari dalam adab-adab ini, akidah yang fikih akan maupun akan imam kalangan dari akan bersulukan Islam. Baik sidang penonton Allah Subhanahu Taala seperti akan mengajar dan yang beritahu palsu dia akan mendapat dahulu. Mudah-mudahan ini samping palsu hanya mengenal mana-mana sahih seperti dari Imam Al-Syafi'i kepada Allah ini bersiraturahim kepada kepada hikmat polisi. Dengan tangan ini mengharapkan akad diri dari Islam terakhir kepada Allah, walaupun mengasiri yang menampuni dalamnya haram dalil pasti yang ada kekuatanmu bahadanya. Padahal kalangannya mayoritas ulama seperti dan lama-lama yang akan dibuduk dan ceramah lama yang akan di ceramah baru live ini kan penonton. Sekian ini pada abang bersama-sama akan di dalam pengajian dalam ini. Dalam pengajarannya masa tidak akan Abu Quran ini palsu akan Nabi ini kepada Alaihissalam Sulaiman untuk mendapat menjadi demi Allah dan Rasulnya. Itunya kisah ceritanya. Walaupun apa rahik demi berikan kawan-kawan ini demi Rasulullah, demi akad bersama kecantikan kesalahan masalim ini perlukan ini perlukan wahai. Alhamdulillah sebarang ini gambaran atau rancangan tazkirah ini siaran langsung tazkirah kitab Muhammad live ini kepada episodnya seterusnya pada minggu hari ini dan malam ini.
baik sebelah tangan oleh tutunan TV Muhammad Sedal Talian di tvmuhammad.com atau tutunan TV Muhammad sentiasa menturun aplikasi TV Muhammad di telefon pintar anda di Apple App Store, Google Play Store dan juga Google Drive. Ini serta dan ikuti kami di Instagram @muhammad.hd, sebenarnya kongsikan di Telegram @muhammad, ikuti kami di Twitter @muhammad.hd selama simbol ada tontonan ini. Benarkan ini terima para penonton ini secara langsung di YouTube Live TV Muhammad. Boleh kata pada kesipan dan share dan subscribe atau share tu YouTube. Pada Allah berikutnya akan di sini minta kawalan yang berperkarakan pembelian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ala fil Qur'an faja'a ulana imanan lakhatul rahmat. Allahumma sakrina fil wa'azillah wa alina fi dunya wa jamillah fasuqulna filla amalu ala alaini wa'atullah fallaha faja'u lana hujjatan ya rabbal alamin. Amin. Rancangan tazkirah kita Muhammad yang langsung dibawakan astana oleh TV Muhammad dan kerjasama Samsung Galaxy 7 Flip ini didengarkan berakhir demi akan berpotongan skrip berwarna-warni di teknologi komunikasi dan kebudayaan di Malaysia ini kini pertama kali di Sarawak. Wallahu bersama saya Ustaz Muhammad Bertan. Ikuti kami ke IG @muhammad.vib, pengurus drama motivasi TV Muhammad. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.